show geometry and transformation. So let's have a look. Okay. So what is actually geometry? Okay, so geometry is an advanced drawing and mathematical world. So there's something sounds like drawing, bukan macam dia bukan lukisan, tapi dia lukisan untuk mewakili dunia matematik. Ada some sort of naming of that things lah. So kita namakan is a geometry. So geometry ni selalunya dia akan ada scalars, okay, vectors, scalars, vectors and points. Okay, ada benda tu lah untuk menunjukkan ada arah. Okay, so ini untuk one of the component for the geometry lah. Okay, so scalars and vectors ni, so scalars ni selalunya menunjuk kepada dunia ada points dia, and then vectors menunjuk kepada arah dia. Okay, arah dia macam mana, okay, kiri ke kanan ke, ni north east. Okay, north east, and then this one is north east. Okay, so somehow dia macam ada so like direction lah. Okay, so if you guys ni dah pernah biasa with during your SPM kan, so vector ni dia ada magnitude and also direction. Okay, so magnitude ada, for example there's 2A, dia parallel lah, A dengan B ni parallel with this 2, and then example 2 dia ada yang tak parallel pun, ada A, ada B. Okay, example 3 dia yang sama, ada yang tak sama, ada yang orang kata apa, sama. Okay, ada yang arah. So these 3 example is the most common one lah. Okay, so lines ni of course lah is created between points lah. You guys ada point, contohnya point yang pertama ke sini ada macam view. So like drawing ni di sini. Okay. Okay, good. So point P note, kata P note ataupun P0 lah boleh juga. And then P alpha sini. So tak kisahlah A pun boleh juga, A ke B, point A ke B, or maybe you guys buat point M ke N. Regardless any you guys direction you guys nak guna, you guys can actually have to point between 2 points, there is a line. Okay, so bila you guys ada point ni, contohnya P alpha ni, contohnya asalnya ada P note ni lah, P note asal ni, asal P asal P A. Okay, bila kita ada satu titik yang di seterusnya iaitu P alpha ni kan, apa ni, of course lah dia ada some sort like koordinat, ada mungkin ada X, ada Y kat sini kan. So kat sini mungkin ada X pula, tapi X alpha, Y alpha. Okay, so nak ke sana tu of course there some sort like ada orang kata apa, ada line lah kita nak create di sana. So of course akan ada melibatkan nilai X and Y, okay, yang perlu di add, okay, yang perlu ditambah lah, okay, yang perlu ditambah. That's why ada tambahan di situ. So apa penambahan dia? Distance ni lah, penambahan jarak ni, distance ni nak kira macam mana? You guys know during the SPM ada Y equal to MX tambah C kan, that ada distance gunakan Y sama dengan MX tambah C. Ni Y sama dengan MX tambah C ni, Y sama dengan, okay, ini C dia lah kot, okay, C. Kalau you guys ada C kat situ kan, kalau kan C dia ni dekat origin pun, kalau dekat origin dia kan Y sama dengan MX kan. Kalau ada tambah C macam mana? Mana dia kat atas, satu atas, tambah C kat sini. Kalau negatif C, tolak C, bawah. Kata apa, some sort like kata apa, kecurunan lah, okay, okay. So and then we look on the some sort like this two object. Kita nak tengok objek ni ada dua jenis lah, kan jenis orang kata apa tu main common, orang nak kenal pasti dia objek jenis apa, okay. Satu convex, satu ni non convex. Convex ni maksudnya titik-titik dalam tu kalau kita buat, contoh you guys diarahkan, you guys ada besar ni kan, ni lah pentagon kan, pen 5, okay. You guys draw ada dua titik dalam ni, you guys akan boleh dapat selari titik, kisah titik ni you guys akan dapat, dia boleh lalu kawasan sama. Tapi kalau ni, kalau sini ke sini, okay, boleh. Tapi kalau tiba sini ke sini, nak straight line, tak boleh. Dia digelar sebagai non-convex. Okay. So itu dia punya
nak differentiate lah between convex and non-convex. Kenapa perlu tahu benda ni? Apa dia benda ni penting untuk later on dia nak untuk in terms of 3D punya simulation dan sebagainya. Okay. And then you guys perlu tahu dalam titik ni kita boleh create convex hal ni, convex hal ni. Convex hal ni dia macam kita enclose all the points ni into one shape. Okay. It's formed by the string wrapping point. So kalau juga ada titik ni banyak kan. Okay. So kita nak enclose. You guys ambil pembalut, you guys ambil wrapper, balut ketat lah. Apa-apa kan. So dia akan balut. So dia akan betul-betul ikut shape lah. Saya ikut shape pen ni pakai mouse susah. Kalau pakai pen yang tak tu lah. Okay. So dipanggil sebagai convex hull. So convex hull ni dia akan enclose all the benda ni kebanyakan ni digunakan untuk dalam grafik, terutama untuk dalam pengesanan pelanggaran, collision detection and also dalam in term of mostly ray tracing pun ada juga. Okay, detecting object lah. Okay. Sebab in 3D world ni, most of the object tu somehow kita tak detect collision tu use the ordinary object. Contoh kita buat satu objek guna use blender, create object. Total polygon dalam tu, polygon ni kita prefer kepada triangle yang kita buat tu lah. Satu contoh kita buat satu rumah. Rumah tu ada berapa segi-segi tiga yang digunakan untuk membentuk rumah tu. Okay. Dan yang paling shape yang paling ada surface yang paling ringkas adalah segitiga triangle. So triangle ni berbentuk dirapatkan, dibuatkan untuk dalam bentuk rumah. Okay. So total polygon dia ada dalam contohnya mungkin 1000 ataupun 10,000 polygon. Imagine to detect collision for each of the points. Sebab in dunia the komputer, you guys nak detect collision tu, dia orang kata apa? Sikitlah. Bila juga nak detect collision tu, dia between one object with another object, you guys must have kena check one by one. You guys, example, you guys ada object A ada 10,000 polygon, object B ada 10,000 polygon. Each 10,000 tu kena check one by one. Contohnya, objek yang pertama, let's say A0 until A9999 lah. Kan, sampai 9999. So A0 must be checked at whether A0 is collide with the A objek yang B, A1 dekat B tu. Then A0 check with the another object tu, A1 pula. Okay, that's for the one triangle lah. And then dia akan ada lagi for another triangle. Okay. So kita pergi sini, kita tengok ke sini. Okay, kamera you guys boleh padan, tak apa. Saya on kamera. Okay, jangan you guys on kamera pula. Okay. So planes. Okay, planes can be defined by 2 points. So, maksudnya kalau you guys nak detect tadi. Ni condition kan, condition. So bila nak check each by point ni, kita akan enclose with the smallest body lah. Imagine you guys nak check. So right now you guys kena check just 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 points je yang kita nak boleh gunakan untuk detect collision. So tak payah detect dari dalam ni sebab dia dah kita dah enclose the body tu. Okay. Tak perlu sebab kita dah represent the object by the something like convex object ni lah. Okay. Ada banyak lagi nanti dalam topik 8 nanti chapter 8, chapter 7, chapter 8 kita akan belajar ini. So, okay, next. So a plane can be defined by a point and two vectors by a okay, so a plane can be defined by a point and two vectors or by 3 points. So mostly plane ni mostly surface lah. Plane kan. Plane to surface lah. Okay.
So this is the things lah. Okay. So kita boleh buat plane menggunakan point. Okay. Point. Kena buat 2 vectors. 2 vectors. Dan 2 vektor je, V dengan U je, tak perlu ada banyak-banyak. Ni adalah kita lebih kepada vektor, kita tambah vektor tu kemudian. Okay. So kejap. Okay. So vector normal. Okay, let's go to the vector normal. Okay, so vector normal. Kita tengok sini ada vector normal, kita akan tengok dalam presentation ni. Okay, so right now kita akan gunakan buku Edward Angel and juga David Schreiner untuk for this. Buku ni aku dah OpenGL lah. Okay. So we move on. Okay, until now we have been able to work with the geometry entities without using any frame or reference such as coordinate system. So need a frame or reference to related point or objects to our physical world. For example, where is a point cannot answer without a reference system. So kena ada reference system, which is world coordinates dan juga camera coordinates. Okay. So consider coordinate system ni, contohnya kita ada vector V1, V2, seterusnya Vn lah. So a vector is written as a V equal to alpha 1 V1 tambah alpha 2 V2. So maksudnya kita nak buat vector tu macam mana kita nak namakan dia kan. So the list of scalar is given by alpha 1, alpha 2 ni lah. Skala kita. Skala ni apa? Benda nilai-nilai orang kata apa sebagai nilai tetap dia lah. Macam kita belajar sains kan, kita ada nilai pemalar dia kan. Okay. So kita boleh buat representation macam kaedah metrik ni. Okay. Ini penting. So contoh kat sini kita ada world coordinate. Okay. This one is world coordinate. And then kita ada object coordinate. This one is local coordinate. So this one is local. Ada nama x, y, z. Nama x di sini. Tapi ni x di sini. So it's a local coordinate. Okay. This one is world coordinate. So they must two different things. Kita kena somehow kena mahir part ni. Okay. So dalam OpenGL, you guys dah learn dalam previous lab ada rotation, ada translation, ada scaling, ada shear. Shear ni somehow like you guys actually macam kita capahkan that object, meaning that kita ada objek tu, kita akan tarik objek tu, kecutkan, mana kita kecutkan dia, kita kembangkan dia. That's shear tu lah. Okay. Translation is, you guys dah tengok dalam OpenGL kan. Contohnya kita ada satu titik P, kita move to the P node. Okay. Satu objek kotak ke sini, kita move to satu another objek. Okay. So macam ni, kita satu objek, kita buat pakai OpenGL lah. Kemudian kita do some translation to go to the next progression. So juga pakai GL translate kan. Okay. Rotation. Okay, dalam rotation ini ada formula digunakan lah. Okay. Kita akan gunakan. Kita nak terangkan lanjut sebab benda ni kita just mostly on theoretical aspect. Okay, so just as a knowledge je. Okay. So macam mana dia bergerak? Dia dulu pakai ni sebab dia ada sudut theta dia, sudut alpha dia pun banyak. Okay. So untuk cari between these two tu. So kita ada this one. Okay. X, Y. Kita nak move to this one. So kita kena ada the first initial punya ni which is alpha ni, and then the current one node ni. So kita lakukan penambahan situ, kita lakukan next, so dia akan dapat x prime dengan y prime ni ada menggunakan this kind of formula lah untuk dapatkan dia punya nilai dia. Okay. So this is rotate. Senang je, kita just masukkan value je. Nampak alpha ni apa? Dia punya sudut dia lah. Kan? The angle of the regardless world coordinate ataupun local coordinate. Depend. Okay, so this is rotate. Ada nak about A1, 001 is missing this X, this is Y, this is Z direction. Okay. Scaling. Scaling ni mana nampak? Dia macam shear juga tapi dia bukan. So tu the scale in term of this X, Y, X ke, Y ke, or Z. Okay. Ini ditulis dalam bentuk transformation dalam metrik je lah. Okay. Tulis macam mana dia bertindak. This one is already implemented dalam OpenGL lah. You guys panggil je.
GL scale. Just use GL scale, you guys akan dapat listing. Okay. Nampak? Kalau you buat shape kan, kalau scale 2020, mana dia 2 times lah. Okay. You guys boleh buat je. Nak scale kecil kan boleh. So it's not 2.0, mungkin 0.5 or 0.something lah. Okay. Ataupun boleh ada negatif. Boleh juga negatif. You put negatif beside this one. Okay. Dia akan terbalik. Buat terbalik. That's how you play with the object lah. Okay. This one transformation. Nampak? Scaling and reflecting a rectangle using OpenGL function GL scale F. Okay. You guys dah nampak kan? Nampak? Negatif 0.5. Dia terbalik kan? This one is original. Dia terbalik kan? Negatif ke arah X. Sebab this one is X. Y. Z. Okay. Kemudian ada instancing. Okay. Instancing ni pun sama, kita nak instancing adalah merujuk pada combination of multiple transformation. Okay. Instancing. Mana dia asal dia mungkin sini. Membesarkan dia sikit ke kanan. Kemudian orang kata apa, rotation. Some rotation sikit. And then kita move sikit. So this way you can do this one. Macam mana you guys nak buat this thing? Boleh je. You just pakai, gunakan for loop. Buat je for integer I equal to 0. Okay. I equal to 100. I less than I plus plus. So selagi nilai tu bawah dia 100. Less than 100. Kita F less than 100 kan. I to the integer I equal to 0. I less than 100. I plus plus. So you guys draw object. Kemudian dalam objek itu buat setiap satu objek independen baru dia akan plus 0.5. So you guys boleh buat bentuk macam ni. You guys tak perlu buat tak perlu nak tulis satu-satu cube. Nak buat satu function satu cube. Ya betul, nak buat sampai 125,000 cube. Just buat satu cube, letak dalam for loop, pakai JSK tu semua, akan buat benda ni. It's very simple. Okay? Senang. Okay, shear pula. Okay, share ni macam somehow dia bukan satu kita pulling the faces tu. Okay. Okay, open GL matrices kita mesti kita guna di start. Ada GL model view, okay. Ada GL projection, texture ni belum lagi. Kalian juga dah guna kan. Texture ni kita belajar texture mapping, okay. So kita guna mesti distinct two things lah. Mode GL model view, GL projection. What is actually model view? Orang kata apa? GL model view and GL projection ni. Okay. Okay. Example, use either function to rotate a cube and a mouse function to change direction of the rotation. Kita guna mouse kita tukar direction kan. Okay, start with a program that draws a cube in stand world. Kita draw cube lah. Ni, kita draw cube. Mana cube dia? Okay, tunjuk pula. Okay. Then we discuss next. Okay, ada ke debat ni? Okay, tak apa, kita tengok nanti kalau ada. Okay. So basically kalau you guys buatlah cube tu. Cube 3D kan. Okay, buat cube kan. Cube. Okay. So you buat cube. Okay. And then you guys kena buat satu mouse function. Void mouse function. Dalam tu kena panggil mouse function. Mana dia akan ikut direction of the mouse. Kemudian dalam tu juga kena ada rotation punya function. Di mana bila kita gerakkan mouse dekat function mouse tu. Bila kita gerakkan mouse wheel kita. Kita scrollkan mouse wheel kita tu. Kan ada mouse kita ada mouse wheel kan. Contohnya ke bawah, mouse wheel ke bawah, dia akan terus, contohnya dia akan minus ataupun minus rotation tu ke arah negatif, terbalik. Kalau kita gerak ke atas, let's say dia akan move ke kanan, tambah 0.5 for every move move ke kanan. Itu kalau kita buat move wheel tu ke kanan ataupun ke bawah lah. Kalau dia nak buat ke depan, ke belakang, you guys kena configure dekat mouse function tu. Kita tengok jadi ke tak. Ni buat mouse ni function. Tapi tentunya tak ada pula. Okay. Okay, coding models. Okay. So, ni saya cakap tadi ada titik-titik consider a match, titik, voice, vertex, vertices lah. And then ada edges. Okay, kita ada 8 nodes and 12 edges. Nodes ni apa? Node ni sama lah, titik, point juga. Is nodes, vertices, points, the same thing. Okay, tak ada apa. So, each vertex ni ada location dia. Mesti ada X, Y, Z. Okay. So, kita akan define dia. Define each of the vertex tu. Okay. Kita codekan dia. Kemudian kita nak orderkan dia ikut, so kita tentukan when we actually draw the object, kita kena tentukan which one is facing polygon tu ke dalam dan ke luar. So kita gunakan either use right hand rule okay, ataupun kita gunakan left hand rule, mostly right hand rule. Okay.
to counter clockwise encirclement of outward pointing normal. So normal ke sini. So kena ni normal ke atas. So kita kena dekatkan dia ke atas. So kena facing inward lah. Tapi OpenGL memang dah setkan treat inward and outward facing polygon differently. Sebenarnya automatically dia dah setkan dah mana yang outward dengan mana yang inward. Okay. Okay, geometry versus topology. So generally, it is a good idea to look for the data structure that separate the geometry from the topology. Okay. For example, geometry, location of the vertices. Topology, organization of the vertices and edges. Okay. Geometry ni lebih kepada kita somehow will actually the point location of the vertices lah. Titik X, Y, Z, X, Y, Z. Topology tu somehow kita how we manage the sambungan for each vertices tu. Okay. Fun. Okay. For example, you have this geometry, titik. 8 titik, 9, 8. Buat start dengan S1. Okay. So, you mapkan for this one. Okay, map. Tapi, this is just the point. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. You need to actually create a triangle with a surface. So, you need to name. This is the first one. Okay, first one. And then this one is the second one. And then this one is the third one. And then fourth, fifth, okay, 6. Okay, sampai 7, 8 lah. Okay kan, contoh lah, contoh. Okay. So you need to give. For the first triangle, this one, the first triangle, first is this one. Mention of V1, maybe even here, V7 here, V6 here. This is for example only. Okay. And then you put into the some sort like a polygon topology lah. So we declare this as a topology P1. For P1 consists of V1, V7, V6. It must in order direction. So mesti di sini. 1, 7, 6 dan patah balik. Okay. You juga tak boleh letak boleh juga V1, V6, V1. Kena pasti direction dia macam mana. Okay. This direction. Sampai declare berapa banyak P yang kita ada lah. Okay. Topology. So but this we draw polygon correctly, but if we draw the polygon by edges, shared edges are drawn twice. Somehow dia kata ada dikan twice. So we can store mesh by the edges ni. Kena buat this pula. Tadi kita buat vertices list. Kita buatlah mesh list. Mesh pula. Apa edges list lah. Okay. Fine. Okay, so this is how we define a cube. Okay, ni buat cube ni, buat cube ni sebenarnya. Okay, so define global array for vertices and colors. You guys tak guna array. Kalau you guys perasan, kita tengok sini type def ni. You guys pernah biasa guna struct tak dalam C++? If you guys familiar with the struct, but if C++, you guys pernah if you guys familiar with the class system, struct system kan? Struct tu ada variable saja, tak ada function. Class ada function. You guys boleh je gunakan class untuk define all these things, but better you guys use struct je lah kan. So, dia declare struct vex3 dengan point 3. Okay, vex3.3 ni. Vex3.3 ni nak panggil balik. So, nampak? Ni cara dia panggil. Dia panggil vex3, satu point 3, satu color 3. Okay, dia gunakan struct yang sama which is VEC3 tu to actually set to be point, set to be colors. Okay, ini in term of C++ punya ni lah, naming convention for common ni lah. Okay. So draw a triangle from the list of index into the array of vertices and assign a color for each index. Kita color, kita buat function triangle ni. So each one. Okay. Nampak? Ada set color dia apa semua. Ni nampak dia ada color array dia. Nampak ni dah set color, nampak? Juga ada satu, juga ada satu database color dah. Dia dah buat. Tapi tak assign lagi. Sini juga assign. Okay. Kat sini. And then you guys give a color cube. Okay, kat sini. Nanti dalam lab, you guys akan, kalau you guys buat lab, you guys akan tengok benda ni. Dia buat, macam mana dia buat dalam ni. Okay, macam mana dia guna vector dan sebagainya. You guys might actually do the lab. Okay. So, dah buat quad 0, 3, 2, 1. 0, 3, 2, 1. Dia must follow the direction dia. Okay, that's for the one color cube. For one surface. One surface, second surface, third surface, fourth, fifth, sixth. Okay. Note that the vertices are ordered so that you obtain the correct onward facing normal. Onward mana yang kat luar. Okay. Kalau juga kalau buat nanti dia somehow color dia lain. Dia pergi ke color pun juga tak setkan color biru. Mana color biru tak keluar betul biru, color biru tapi sebenarnya inward. Dalam tu. So
So direction dia kena tukar. Jangan 1, 2, 3 kosong, tapi 0, 3, 2, 1. Ada arah dia. Okay, that's the thing kan. Contoh bila you guys dapat, you guys boleh buat macam ni. Actually you guys dah boleh buat ni sejak start with the lab 4 pun you dah boleh buat. Tapi kena satu-satu lah. Ni ada texture pun. Ni bukan ni ada berikan atau of course ada texture kan. Tak pakai sebagai color brown pun boleh. W1W. Actually you guys boleh create dah this thing. Set 44 ni. Okay. See lab session for example on creating cube using materials. Okay, that's why buat lab tu sebelum raya buat lab. Okay. Next week dah ada saya blender. Tapi saya rasa tu okay, dah semua nak raya kan. Saya akan buat recording video lah. Okay. Masa tu saya rasa kat kampung pun tengah-tengah tolong orang, saya akan buat video tu. You guys tengok lah sambil masa Okay. So dah habis untuk sesi. Sekejap je for this session. Kan tak banyak, tak lama, setengah jam. Tapi pentingnya sebab most of this subject ni mostly concentrate on the technical part. Okay.